Dan yang kedua, iaitu ta'awuz. Mudah-mudahan kita berlindung dengan Allah. Zikir ni zikir berlindung daripada syaitan. Maka khususnya iaitu ketika kita nak mati, agar Allah Ta'ala lepaskan kita daripada fitnah syaitan inda sakaratul maut. Saya baca doa ni, ta'awuz ni 3 kali. Jadi saya baca 3 kali, nanti kita pakai ikut. Sekali saya ulang insyaAllah. 2 doa ni saya ulang, nanti kita ikut ramai-ramai insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. عظيم البرهان شديد السلطان ما شاء الله كان أعوذ بالله من الشيطان بسم الله ذي الشان شديد السلطان ما شاء الله كان أعوذ بالله من الشيطان بسم الله ذي الشان عظيم البرهان شديد السلطان ما شاء الله كان أعوذ بالله من الشيطان. Berapa banyak nak baca? Kalau orang tanya saya, bacalah sebanyak mana kita berharap dengan Allah supaya terlepas daripada fitnah syaitan ketika kita nak mati. Alah ustaz, bubuhlah 1 angka. Bacalah 3 kali lepas sembahyang. Baca 7 kali lepas sembahyang, tak apa. Macam selawat yang saya pernah bagikan di kawasan Kedah dan dengan Pulau Pinang bulan lepas kat saya datang. Satu selawat. Selawat tu sebenarnya nama dia selawat Ali Al-Qadri. Siapa yang baca selawat tu, apa kata ulama? Satu, dia kata apa dah? Sebelum dia nak mati, Nabi datang ziarah. Itu satu. Yang kedua, apa kata ulama? Orang yang beramal dengan selawat ni, apa dia tuan-tuan? Malaikat maut cabut nyawa dia selembut rambut yang ditarik daripada tepung. Bukan payah kan? Ulama dia sebut tiap-tiap hari bacalah 10 kali. Ada yang kata kalau tak boleh baca 10 kali, sekali pun jadi lah, dia kata. Nampak tuan-tuan. Kemudian malam Jumaat kata baca 100 kali. Tuan-tuan, kalaulah kita harapkan mati yang baik, tentu kita takkan tinggal benda ni. Inilah ulama. Kita tengok mana ada ulama yang tak nak, yang tak beramal tuan-tuan. Ilmu mereka hebat, mereka hampir dengan Allah pun hebat. Ilmu mereka hebat dan mereka hampir dengan Allah pun hebat. Tuan-tuan tengok Sayyidina Abu Bakar macam mana, orang yang hebat. Tuan-tuan tengok Sayyidina Umar macam mana. Tuan-tuan tengok macam mana Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Tuan-tuan tengok ulama-ulama yang lain, Allahu Rabbi. Zahir mereka hebat, Allah bagi mereka ilmu masya-Allah, dan Allah bagi mereka ruh amalan, Allahu Rabbi. Inilah mereka ni orang-orang yang hebat pada sisi Allah. Tuan-tuan, saya baca 3 kali selawat ni, walaupun saya dah bacakan pada bulan yang lepas, tapi tak di masjid. Ada 2. Malam ni saya nak baca hak 1 lagi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi al-habibil alil qadril azimil jahi wa ala
آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه وسلم. Hebat umat Muhammad. Tuan-tuan, kalau kita rasa kita jauh dengan Allah, apa yang ulama telah siapkan jangan kita tinggal. Tapi kalau kita rasa kita orang yang hampir dengan Allah, pasti besok kita dapat mati husnul khatimah, kita tinggalkan benda-benda ni. Tapi kalau kita rasa kita orang yang rasa, aku ni kalau tengok diri aku ni, aku tak lepas ni, aku tak lepas ni, maka pada ketika itu kita buat benda-benda ni sebab kita tahu kita siapa. Kita harap rahmat Allah, kita harap kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab mati ni susah. Sebab itu tuan-tuan, ulama dia sebut apa dia, orang yang mati dalam keadaan orang yang dikasih Allah, nyawa dia macam rambut dia tarik daripada tepung. Tapi orang yang berdosa penuh dengan kemaksiatan, apa kata oleh Imam Ghazali, dia sebut, dia ibaratkan macam kita ambil tuan-tuan satu dahan ranting daripada pokok limau kasturi. Tuan-tuan, pokok limau kasturi dia ada duri tuan-tuan. Kata Imam Ghazali, apa dia, masukkan dalam rengkung kita, tarik. Tuan-tuan bayangkan kesakitan mati waktu tu macam mana. Ambil satu ranting limau kasturi ataupun bunga ros lah tuan-tuan, ambil masuklah rengkung kita, masuk tarik tuan-tuan, dia lekat isi-isi tu pada duri-duri. Pada ketika itu sempatkah kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala? Sebab kita duk fikir sakit ni tuan-tuan. Macam tu diibaratkan oleh ulama orang yang mati dalam keadaan penuh dengan dosa maksiat. Tarik. Tapi kalau kita ni tuan-tuan, orang yang dekat dengan Allah, hampir dengan Allah, walaupun kita tak banyak amal, tapi kita harap rahmat Allah, dia tarik. Malaikat maut tarik roh kita seperti mana tarik sehelai rambut daripada tepung. Allah lembut, lembut. Yang ni kita harap. Yang tu kita suruh ulama dah bagi dah. Yang ni kalau nak mati macam ni, baca yang ni. Bukan payah tuan-tuan, kena hafal benda tu. Sahabat-sahabat kita duk rakam ni. Bila sahabat-sahabat kita duk upload di dalam media masa, tuan-tuan mencari. Bukan payah sangat. Allah Ustaz, kena internet RM10. Allah, kena RM10 dapat mati husnul khatimah. Tak ada nilai ya tuan-tuan, RM10. Duk tengok Upin Ipin nak buat apa.